Seterusnya, sepanjang hujung tahun minggu ini, penggemar kereta dan dunia permotoran disajikan dengan satu acara yang bakal menggabungkan pelbagai aktiviti menarik di satu lokasi. Dinamakan Exhilarate. Acara anjuran Astro ini membuka pintu kepada pengunjung di perkarangan Hotel Pullman Putrajaya seawal pukul 9 pagi. Tidak kira jika hadir kerana meminati kereta ataupun kerana mahu merasai suasana fiesta, Exhilarate menawarkan sesuatu yang menarik untuk semua lapisan masyarakat. Antara tarikan utama adalah pameran kereta Movie Icons serta pertunjukan pemanduan tangkas dalam segmen Tarmac Warriors. Movie Icons memaparkan seleksi kereta-kereta ikonik yang pernah tampil dalam layar perak seperti Mini milik Mr. Bean, Volkswagen Beetle dari filem Herbie serta van GMC yang pernah menjadi kegilaan ramai dalam siri D18 dan Kit dari siri Knight Rider yang diminati ramai sekitar 80-an. Pemanduan tangkas dalam Tarmac Warriors pula dilakukan personaliti rally terkenal Malaysia, Karamjit Singh. I'm doing slalom as you can see and I'm just trying to throw the car around, have fun and people are having fun as well. Some of them are a bit afraid, some are having a really good time. So I love doing this, you know, I love to drive, so I'm having a really good time, yeah. Nyata pengunjung yang hadir turut berkongsi sentimen yang sama. Memang best. I rasa kali ini lebih baik daripada tahun lepas. Kan korang ingat apa? Betul. Ya. Yeah. The last year one a bit ada gap sikit, yeah. But this one more impact lah for this one. Bagi saya satu aktiviti yang bagus ialah selalunya kalau kita pergi festival ke carnival ke, dia banyak kepada barang-barang macam perempuan yang boleh shopping. Tapi sekarang ni dia ada tu husband sekali, husband boleh usah kereta, wife boleh beli barang, anak boleh main-main kat sini, kat makan. Exhilarate merupakan acara permotoran berskala besar pertama yang dianjurkan oleh Astro yang menggabungkan pelbagai elemen yang bakal mengambil minat peminat-peminat apa-apa bidang permotoran di Malaysia ini, termasuklah sukan racing Tamiya yang sedang berlaku di sebelah saya ini. Dan jika anda berada di sekitar kawasan Kuala Lumpur atau Putrajaya, anda dijemput beramai-ramai datang ke sini di perkarangan Hotel Pullman Putrajaya pada hari Sabtu dan hari Ahad 3 dan 4 Oktober dari jam 9 pagi hinggalah jam 6 petang, kerana pelbagai aktiviti menantikan anda termasuk Asia Klasika yang sedang berlangsung. Ini semua dibawakan kepada anda oleh Astro dan acara ini dinamakan Exhilarate. Saya Syed Fadino Omar melaporkan untuk Astro Awani. Mazda. So, MX5 are going to be actually...